Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. It's me Fikri. So sekarang kita akan pergi jalan-jalan. So let's check it out. 3, 2, 1. Okay guys, try. Oh my god. Yes. Weh, aku record weh. Jatuh aku. I'm back. I'm back. Hey guys. No, kita kena happy. Jadi cakap ni kena happy. Kan, kenapa kita nak bersedih? Memang satu perasaan sedih kita tak boleh lari. Tapi once kita dah sedih, kita kena cari balik apa itu kegembiraan supaya kita tak depressed, kita tak stress. Cakap kan ke belakang ni. Nice view. Ke mana dia nak pergi tu? Boom! Transition. Oh, macam tu. Boom! Okay. Angin kat petang ni angin macam apa benda tu? Sekolah kitchen lah. Sekolah ada. Ada suami kan? Sekolah ada. Ni orang kat sini. A few moments later. Boom. Dekat mana ni? Kita dekat Taman Tasik Kemunting. Aduh. Hai. Kat mana sekarang? Sekarang kita berada kat Laksa. Laksa apa? Laksa apa? So, kami bersama saya Fikri, kita ada Syamil dan Hana. So, Promote lah sikit. air ni air kelapa, korang boleh try. Okay guys, so sekarang ni kita ada laksa telur goreng. So, jom kita try. Sedapnya. So, Mixer. Dengan patron Kemunting. Memang terbaik lah. Kedai dia tulis laksa telur goreng. lepas tu jumpa Hana. Cari pembantu air dia, nama dia Hana. Sedap. No. Air kelapa.